Hai semua, jom buat air Lohango. Air ni sangatlah berkhasiat. Terutama kalau ada masalah sakit tekak. Inilah buah Lohango tu. Kak ini beli dekat Shopee je. Kita pecah-pecah dan kita bersihkan buah ni. Dan kita akan rebus nanti bersama kulit-kulitnya sekali. Bahan-bahan lain Kak ni tambah dry longan, goji berry, daun pandan, gula batu dan juga white fungus ni. Nak sediakan air ni senang sahaja. Cuma kita rebus sahaja semua bahan-bahan yang kita sediakan tadi selama 45 minit atau paling lama pun sehingga 1 jam. Kita rebus sampailah nampak air rebusan tu berkurangan dan warna dia jadi sedikit gelap. Bila dah macam ni, dah siap lah. So, bolehlah tutup api dan boleh terus hidangkan. Nak minum panas-panas atau kita hidangkan dengan ais batu. Waktu cuaca panas ni, air Lohango ni memang sangat sesuai untuk hilangkan kepanasan badan dan legakan sakit tekak. Buah Lohango ni ada pemanis semula jadi tau. Jadi tak perlu tambah gula lagi. Minum macam tu saja dah sedap. Rasa macam air lai cikang je.